Bolehkah anak laki-laki mandikan jenazah ibunya? Ha. Asalnya yang afdal ialah sama jantina. Ibu kita meninggal dunia, biarlah juru mandi perempuan. Tapi jika mahram, boleh. Termasuk suami isteri. Okey? Jadi kalau mak kita meninggal, boleh anak lelaki? Boleh. Nah, ha, tapi adablah, tak boleh sentuh aurat ketika hidup dan ketika mati, dan tidak boleh melihat aurat. Kita ni tukang mandinya buka puing habis mayat. Dia menetang-metang di tukang mandi selok habis, dia tengok haram. Haram tengok aurat ketika hidup dan ketika mati. Faham? Ha, nampak tak? Ha. Anggap-anggap kalau kita mati, bini kita mandi kita. Anggap-anggap neh doa berat out neh ha bini kita nak mandi kita berat ada neh kalau mu bini mu mandi mu lagi mu hidup tidak mandi dah dah nak kata mati pang ha rupa anggaplah nangis sekejap betul tak 4 bulan nikah dengan tukang mandi kita tu. Dia kenyi mata dah hari tu. Nah, hari nikah tu. Hari mati tu. Soalan seterusnya. Cikgu mak suka mu ah.